Hai adik-adik, selamat pagi. Okey, hari ni cikgu nak cerita pasal Nabi Isa. Okey, jom. Ibu Nabi Isa bernama Maryam. Beliau ataupun Nabi Isa telah dilahirkan tanpa seorang ayah atau bapa dengan izin Allah SWT. Pada zaman dahulu, Nabi Isa telah menerima tentangan hebat daripada kaum Bani Israel. Mesti adik-adik tertanya-tanya kan? Apa tentangan daripada kaum Bani Israel? Okey, jom sambung dengar cikgu cerita. Tentangan tersebut adalah kaum Bani Israel tidak percaya dengan ajaran Islam. Jadi, kaum Bani Israel telah meminta Nabi Isa untuk menunjukkan kebesaran Allah SWT. Maka Nabi Isa mengambil tanah liat lalu beliau membentuk burung sambil berdoa meminta kepada Allah SWT. Ya Allah, kau tunjukkan kekuasaanmu pada kaum Bani Israel. Setelah Nabi Isa selesai membentuk burung, maka Nabi Isa meniup burung tersebut, lalu burung yang dibuat daripada tanah liat itu hidup dan terbang. Wow! Jadi, kaum Bani Israel yang melihat kejadian itu kagum dengan mukjizat yang diterima oleh Nabi Isa. Mesti adik-adik rasa Nabi Isa hebat kan? Tapi dalam cerita ini, adik-adik kena tahu bahawa Nabi Isa hanya meniup burung itu. Tetapi yang menjadikan burung itu hidup adalah Allah SWT. Okey, terima kasih adik-adik sudi dengar kisah Nabi Isa. Assalamualaikum. Bye.